punya dah lama tak tahu ni. Lama tak pergi. Dia pun lepas pun tukar lah. Kau, oh. Patutlah. Sini. Aduh. Ha. Central. Mana eh? Dah tengok betul, tengok betul. Buka. Kawasan ni lah ni. Pusing. Pusing ni dah banyak. Dulu tak ada kereta, tak ada apa pun. Ada restoran mamak dah sini. Puh. Oh, ini kino. Mana ni eh? Ini dah. Mana ni? Oh, tu dia. Public bank. Patutlah pilih sini. Sini parking senang. Tengok. Berapa senang punya hati. Beritalah yang digelarkan Setan Aminul Rashid. Kan. Bukan Sultan. Syaitan lah. Syaitan Sultan.